morning. Udah sampai Muntu nih. Expect. Hari ni bersama saya motor skuter 250 Yamaha yang terkini sekali, iaitu X-Max 250. So motor ni dah ready untuk ditengok di Takong Racing. Sekali pandang motor ni dia memang nampak, first nampak mahal lah, eksklusif. Nampak ni pun macam real leather, nampak. Nampak kira fine detail lah, macam betul-betul motor mahal. So bersama saya Aboy dari Takong Racing. Hai. So Aboy dia akan guide sedikit sebanyak lah apa yang perlu customer tahu pasal motor ni. Okay, ini motor bernama ialah X-Max. So 2000cc. Dia okay. Lampu depan ialah LED. Ada day running light. Okay. Yang ini day running. Day running light. Oh, LED. Ini pun sudah terang. Day light. Okay. Dia punya LED, low beam dia ada 4 biji lah. Okay. High beam ni lah tengah sini. Okay, cuba you try boy, tengok boleh lah. Okay. Oh, yo terang. Yang ni lampu low beam? Low beam. Okay, high beam? High beam. Oh, dia tambah lagi lah. High beam sini. Low beam ni lah 4 biji LED. Wah, banyak terang. Lepas tu, ni motor dia ada ABS. Okay. Ada traction control. Lepas tu, keyless. Oh, dia keyless, ada ABS, ada traction control. Ya. Wah, so, betul-betul banyak feature lah. Tak payah pakai kunci. Dia sama sistem macam NVX lah. Yes, dia kunci pakai macam ni. Oh, dia simpan macam keyless. Remote lah. Haa. Dashboard dia dah macam dashboard kereta lah. Haa. RPM ada. LCD screen. Oh, semua ada 3 meter, semua tekan lah. Oh, dia ada function button lah. Okay. High beam, low beam, pass. Ya, ada apa lagi nak terangkan? Okay. Matikan. Lepas tu, dia sini ada power supply charger sah. Okay. Boleh masuk USB connector lah. Haa, boleh masuk USB. Okay. Boleh besar juga, satu phone boleh masuk lah. Air masuk tak masuk tak tahu lagi tak lah. Tak masuk. Tak masuk. Haa, okay. Lepas tu, biar-biar seat. Layar besar. Wow, yang besar. Muat untuk dua full face helmet lah. Dua full face helmet lah. Ya. Okay, dah siap pakai macam ala damper. Ni pakai spring return lah ni. Ya. Okay. So tak ada maintenance lah. Lepas
fuel tank ialah 13 liter. Fuel tank 13 liter. Ha, so okay. Cukup besar untuk long distance pun sesuai lah. Tak payah selalu isi petrol. Ya betul. 13 liter tu saya ingat satu kali fuel tank boleh sampai Ipoh terus kan? Ya boleh. Lebih ya? 300 lebih. Ya lebih mana kalau tu boleh sampai Juru lah. Sekali isi fuel tank. Lepas tu tayar depan size ialah 15 inci. 15 inci. Tayar keluaran dari perencian nama Dunlop. Dunlop kan? Scoot Smart 14. Oh depan 15, belakang 14. Ya, belakang. Ah, sini size 15. 12070 15. Ini untuk depan dia lah. Belakang sedikit sikit. Belakang ialah 14 inci. Belakang 14 inci, dia pakai absorber kiri kanan eh, bukan pakai mono. Okey, pun dah tayar dia beri keluaran dan lock. Wah, berapa lampu belakang? Wah, lampu belakang ni cantik ah. Dia built in ada double signal tak ada? Yes. Ada built in. Okey, double signal pun dah ready dah. Lagi tengok dia dia punya brake ah. Tengok. Wah, macam mata ah. Lepas pas. Wah, cantik ah. Depan dia lampu pun cantik. Lampu depan tadi saya tengok. Visor dia boleh adjustable ke? Boleh, by manual lah. Ini screw dua kena cabut, lepas tu boleh naik. Oh, boleh naik lah. Dia dapat datang berapa color? Dua color. Dua color. Kita panggil bronze, brown dengan satu white. White, metallic white. Oh, okay. Metallic white. Ini ada battery charger. Itulah tadi saya tunjuk ada battery charger. Nampak cantik lah. Nanti dia akan keluar movie star ke? Tak boleh percaya. Tapi nampak cantik. Lepas tu ini harga pun tak mahal sangat. Harga motor RM22,489. You boleh turun pegang ke sekejap? Saya mau try naik. Di bawah orang belakang tak ada tak ada. Ini untuk atas kaki eh? Ah yes. Boleh buat option lah. Okay selesa. Kita tunggu test ride lah nanti. 250 single cylinder liquid cool 13 liter petrol. Yes. Boleh jalan sehingga 300 km pada kelajuan had laju kebangsaan. Mesti tekan dulu. Ada bunyi, oh kita open. Yes. Open bermaksud current ada untuk benda ni semualah. Ya. Yeah. Okay, so kalau you tengok off, semua tak dapat buka. Okey. Yes. Sampai open baru boleh buka. Buka ini atau buka si. Okey. Alright. Oh, ada lampu ke? Ada lampu. Oh senang sih. Barang macam ni ada lampu. Ya. Dalam so kalau pergi on? On. Baru on dashboard lah. Ya. Belum boleh start lagi? Start, you kena tekan kiri bear brake atau kanan bear brake baru boleh hidup. Lah. Lepas tu sini tekan start. Okay. Yo, kalau kita matikan? Just off je. Off, pusing? Ya. Off. Sampai kalau mau buka petrol tekan okay. Tak payah tak perlu tekan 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 pusing ke kiri terus buka petrol autim tekan okey semudah 1 2 3 kalau nak lock handle kena okey kiri tekan pusing sampai habis ya ini selalu ada lah selalu handle okey okay, so pada yang berminat nak tengok motor ni secara live boleh datang ke Takung Racing. Dan juga motor ni sekarang ni buat masa ni nak kena booking eh. Hey boy. Ya. So siapa cepat dia akan dapat motor awal lah. So rajin-rajin dengan diri datang ke Takung Racing, tengok motor, suka motor, booking perlukan deposit sedikit lah. Sikit lah. Okay, tu boleh berbincang dengan Takung Racing. Alright, terima kasih kerana menonton.